Kalau lelaki-lelaki lah Hmm. kalau perempuan pula kadang-kadang kena maintain sebagai hunsaf pun ada maknanya yeah. kena terima lizat. tapi serunya kita puas hati yeah. macam lelaki. hawa ada pecat kan Allah <tuk> tuk Allah. Dapat, alhamdulillah belum dapat result uh, lagi saya lelaki ya. <tuk> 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 alhamdulillah saya boleh wali kan adik saya <tuk> uh, itu alhamdulillah, yang alhamdulillah, it, itu yang saya yang saya nak uh, beritahu tahu pada uh, semua golongan termasuk transgender jangan rasa kita ni macam itu kita buat kepuasan kita ni kunsah tidak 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 itu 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 setan yang bicara tu Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua yang menonton kita orang kat sini. Ah, ini adalah segmen terbaru daripada Bambam Bam Studio. Ha, kita ada segmen Bam. Ah, bersama dengan kita punya tetamu hari ini kita ada Ustaz Izmi dan juga ustaz. Abang Izad. Ustaz Izad juga. <laughs> juga eh? Nak jadi ustaz juga? Boleh. Boleh Ustaz Izad. Ha. So, hari ni ah Bam Bambam Studio bawakan Ustaz Izmi dan juga Abang Izad dekat sini hmm. ni sebab kita tengah hangat dengan satu drama yang ditayangkan di Astro Ria baru-baru ni, ni ah inilah pengarahnya mm. ah ini orang yang buatnya mm. ah kita ada drama Kunsa yang ditayangkan di Astro Ria setiap Isnin hingga Khamis jam 9 malam. Jadi ah isu yang kita nak bualkan hari ni adalah tentang Kunsa itu sendirilah. So mm. mungkin mungkin kita akan ber, uh, mengupas dari segi sudut fikah sendiri, mm. dari segi uh, uh, fikah di mana ustaz mungkin boleh explain sedikit yeah. sebanyak dan juga mungkin dari abang Izat punya side di mana Uh, perjalanan syutingnya macam mana kita boleh. Uh Buat cerita ni and how details kita pergi cerita ni So kita akan kupaskan bersama-sama lah Okay, so um, selamat datang Ustaz dan juga Abang Izzat Sehat? Sehat Alhamdulillah Alhamdulillah sihat Masih lagi puasa sampai ni Masih lagi berpuasa Abang Izzat macam mana? Okay? <laughs> Alhamdulillah gigihkan diri Gigihkan diri Okay, <laughs> okay. Ah, kita straight to the point terus hmm. Okay Ustaz, tanya ya. Ustaz dululah Abang Izzat hmm. eh Boleh-boleh Okay Ustaz kita nak tanya Bila sebut pasal kunsa ni hmm. Uh, dari sudut Islam sendiri, apakah yang ditekankan ataupun maksud dia sendiri ke dipandang dalam hmm. Islam? Kunsa itu apa sebenarnya? Okey, baik. Uh, ini adalah berkaitan dengan gender tau, kunsa ni. Bila sebut tentang gender ni, dalam, dalam dunia dia ada beberapa jenis. Ada yang diiktiraf, ada yang tak diiktiraf lah. Yang pertama kalau kita tengok, ada orang yang dalam keadaan gender dia tu, dia lelaki, kemudian dia dipotong dipotong ni dengan macam-macam sebab. Ada zaman dulu pun dia ditangkap, kemudian dia ditawan, jadi hamba, kemudian dia dipotong. Itu dipanggil kembiri dia panggil. Ataupun kasih dia panggil kan. Orang oh, ni dipotong. Satu. Yang kedua, ada daripada sudut mereka yang gender ni daripada asalnya laki-laki, mereka sendiri yang berubahkan diri mereka menjadi wanita. Yang ketiga, ada daripada sudut yang mereka wanita yang ubahkan diri mereka jadi laki-laki. Yang keempat, yang ni, yang kita punya fokus sekarang ni ialah daripada sudut yang lahir-lahir saja ada dua alat kemaluan. Dan yang kelima ni adalah dipanggil mamsuh. Mamsuh ni dia lahir-lahir tak ada kemaluan langsung. Dua-dua tak ada. So yang had, yang ada hanya satu lubang untuk buang air saja. Bukan lubang macam perempuan tapi dia ada lubang untuk buang air saja. Kebanyakan ulama dia mengatakan mamsuh ataupun yang kelima ni dia pergi kepada yang keempat khunsa juga untuk nak buatkan dia punya kemaluan tu apa laki-laki ataupun perempuan untuk mencari dia punya uh, uh, gender lah, dia punya identiti dia so bila dah tahu yang mana, yang ni yang kita nak ceritakan tentang khunsa tu yang lain-lain tu tak diiktiraf. Sebab yang lain-lain tu ialah Allah Subhanahuwataala telah buatkan dia lelaki-lelaki, so dia kena lelaki-laki. Yang perempuan dia mesti perempuan. Dia so dia tak boleh tukar. Sebab Allah sebut dalam al-Quran tentang lelaki-laki dan perempuan ni, Allah kata dalam surah al-Hujurat ayat 13, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakarin aw unsa. Dua ni je. Kami jadikan kamu lelaki-laki dan wanita. Itu je. Kemudian yang kedua dalam surah al dalam surah An-Nisa al Allah sebut yang pertama ayat pertama sekali Allah kata ya ayuhan nasu taqur rabbakumullazi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa huma rijalan katsiran wa nisaa. Kami jadikan kamu ni kata Allah iaitu supaya bertakwa kepada Allah yang jadikan kamu daripada satu Nabi Adam alaihi salam. Kemudian jadi isteri dia Hawa. Daripada Adam dan Hawa jadilah mereka ini perempuan dan laki-laki yang ramai. So dekat sini, betul. Dalam Al-Quran hanya cerita laki-laki dan perempuan sahaja. Hadis pun laki-laki dan perempuan saja. Tetapi tidak diceritakan tentang lelaki bertukar menjadi perempuan, perempuan bertukar jadi laki-laki. Cuma nak ceritakan tentang khunsa ni ada berlaku di uh, dalam dunia ini untuk nak menentukan dia punya jantina tu apa. So sinilah yang saya puji juga tentang uh, cerita tentang khunsa ni, dia bagi satu penerangan kepada penonton untuk bagi tahu khunsa ni apa. So dia khunsa tak terlibat langsung dengan LGBT ni di lain. Ah, lalang ustaz Sebab tu, tu ke belakang kita kupas lagi. Ah, ah wow. Panjang lebar Bau muka dimah daripada ustaz <laughs> dah panjang lebar. Okey abang Ijat. Ah, ada apa soalan nak tambah? Banyak sebenarnya. Ha, banyak sebenarnya. Saya masih lagi cuba memahami mm -hmm. lah macam ah, orang kata kejadian. Okay, oh, saya ma, contohnya macam sekarang lah. Saya buat kajian. Oh. Uh, tak ada ayat al-quran yang menceritakan pasal golongan khusus. Hmm. ada pun hadis hmm. saya cuma tertanya kenapa tak ada kenapa allah tak sentuh pasal tu adakah hmm. maksudnya berbeza tindakan itu wujud hmm. kan adakah tu maksudnya allah nak kita so berfikir yeah. ataupun adakah allah suruh kita berijtihad hmm. ataupun adakah allah macam sana yang ustaz cakap tadi macam al-quran cuma pasal lelaki dengan perempuan hmm. so ah uh, kalau lelaki dengan perempuan so kalau bila golongan khusus tak di, tak disebut tak sentuh so apa status golongan ni di di di, di kalangan mata masyarakat hmm. kita hmm. kan uh, adakah tu maksudnya tidak wujud Bukan tak wujud, dia, dia, bukan tak wujud. Lah. maksudnya macam ada macam grey area dah kat situ hmm. ada grey area macam kita ada macam uh, first gender second gender lelaki hmm. perempuan pastu hmm. third gender so saya cuma nak faham kenapa tak disebut dalam al-Quran pasal golongan ni hmm. ataupun hadis hmm. so apakah status golongan ni di mata masyarakat atau di mata Islam grey area ni hmm. itu yang saya cuma nak faham um, uh, macam mana lepas tu sebab nak contoh macam ni macam kita kata macam golongan uh, LGBT macam transgender yeah, yeah. mereka berpaksa kepada argument mereka dan luri mereka kan dia kata apa dia bukan dia buat, -buat. Bukan memang buat-buat -buat daripada kecil kecenderungan macam itu macam mm. uh, kalau pergi psychiatrist mereka mengakui memang mereka ada sedikit tak tu something wrong yang benda itu kan. Mm. Tapi tapi itu tak menghalakan mereka untuk ubah kejadian. Mm. Sebab kenapa? Mm. apa? Mm. Kadang, kadang bila kita check kat pakai DNA, pakai kromosom, ke, apa, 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 -apa, apa, apa endokrin sakit pon apa tu dia kata tak boleh istilah lelaki mm. lagi. Mm. Then A macam mana kita nak bukan nak menghalalkan macam mana kita nak explain perasaan abnormal tu datang daripada mana hmm, hmm, hmm. adakah memang daripada kecil dilahirkan abnormal perasaan tu hmm, hmm. ataupun adakah mereka sengaja membesar-besarkan benda tu dan apakah sebab saya kadang-kadang sebagai pengkarya tugas saya kadang-kadang macam nak memujuk memujuk mempengaruhi orang-orang yang macam dah tinggalkan agama yeah. dah tak, sebab sebab saya percaya sebab saya circle saya ramai macam ni mm -hmm. sebab so, mereka merajuk. mmm mm menghajur sebenarnya apa bila ustaz uh, petik ayat Quran laki dengan perempuan so how about how about how about me dia kata mm -hmm. aku bukan nak lahirkan macam gini mm -hmm. uh, saya kawan saya ramai yang yang jaga mengerti tinggi pun ada yang saya pernah berjumpa uh, bekas pengetua tahfiz sendiri pun mengaku dengan saya yang dia mm -hmm. hafal Quran dia buat apa saja yang suara ya yeah tapi dan dia berkahwin tapi enak dia tak sentuhkan bini dia tak sentuh bini sebab apa dia tak bernafsu pada isteri dia hmm. then how So benda-benda macam tu jadi macam bitter ada yang saya dengar ada kat kenaisen macam fikir balik jadi 80s hmm. tinggal agama sebab mereka tak puas hati yeah. so how kalau saya diberi peluang saya kalau saya diberi peluang hmm. saya rasa uh, isu LGBT dari konteks Islam tu kita langsung tak ada hmm kita cuma sekadar macam menyapu habuk di bawah kapet saya nampak. Mana hmm. macam sebut uh, transgender, sebut pengkit, pondan ke apa tu. Oh, laknatullah. Hmm. Dan kepala otak kita, kita hmm. dibrandkan kepala otak kita. Oh, ini laknatullah. Hmm. Sebab apa kita akan gunakan ayat tu. Hmm. Yang saya sebut tu lelaki dengan perempuan. Hmm. So, so kejadian-kejadian gender -kejadian story ni, kunsa tu uh, satu hal lah. Hmm. Yeah macam how dari Islam macam mana Islam nak handle isu-isu psikologi, isu-isu hmm. naluri, isu-isu ah -isu, uh, nafsu ni. Sebab hmm. kita tak ada yang macam saya sendiri pun kata macam macam mana saya nak tolong orang-orang ni supaya faham kan. Hmm, bagi saya saya faham. Yeah. Saya rasa ini ialah ujian. Ujian sebab kalau kalau mereka tersasar, mereka hmm. tersasar pergi kepada human rights, hmm. mereka akan kita akan kalah. Tapi kalau kita fahamkan mereka ini semuanya adalah uh, tuhan, hak Tuhan, hmm. hak Allah dia nak mencitrahkan siapa nak cakap siapa yang tengah-tengah ni dia tak nak se se sentuh sangat hmm. dia tak sebut saya berpendapat dari situ great area nya kalau kita fikir positif kita rasa macam Allah so kita uh, ujian, ujian berfikir hmm. ha, tapi macam mana saya nak tol ini saya tolong ini boleh cerita pasal mereka lah nak kan? tolong mereka hmm. sambil mereka balik kepada asal macam apa it's okay kalau you being different it's okay kalau kau tiba nak nafsu kau lain sebab ujian hmm. tapi yang penting jangan jangan sampai kita salahkan Allah Hmm, tak adil. Mm hmm, hmm. It itu okay. yang kita kena buat. Jadi, yeah. um, rangkumannya adalah sebenarnya nak tanya, di manakah kedudukan khunsa itu di dalam Islam? Hmm. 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 Baik, so, macam, mana, uh, macam macam bang Ijaz sebut tadi kan, macam ke, mana mana Al-Quran, mana hadis yang berkaitan dengan khunsa contohnya. Kan? Hmm. Kenapa tak disebut? Tak sebab tak semua benda yang uh, ada dalam dunia ni Allah sebut dalam Quran. Sebab tu kita punya sumber premier ataupun kita punya primer yang mana kita punya rujukan adalah Al-Quran dan hadis. Ini memang utama. Hmm. Dan selepas daripada dua ini bila tidak ada maka akan adalah ijma ulama dan juga akan ada qiyas. Hmm. Contoh kita ambil mudah dalam Al-Quran tidak ada cerita pasal dadah. Hmm. So macam mana mereka boleh keluarkan hukum dadah tu adalah haram? Kan? Sebab tu bila sebut tentang dadah maka digunakan ijma ulama dan juga qiyas untuk nak kaitkan dengan dadah bila ber, ber, bermain dengan akal hilang akal dan sebagainya dia akan kait dengan arak. Arak ada dalam Quran. Hmm. Tapi bila tidak ada yang macam macam dulu sebelum ni PKP dan mana ada cerita tentang hukum hakam kena jarakkan saf tak ada. Dalam hadis pun tak ada dalam Quran pun tak ada. Jadi ulama keluar untuk mengeluarkan sesuatu hukum, ini yani boleh, ini boleh, ini boleh. Hmm. Ini penting ni tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sama juga dengan khunsa ataupun LGBT yang disebutkan tadi. Benda tu memang tidak ada dalam Quran dan juga hadis tapi diberlaku setelah daripada zaman-zaman tersebut maka ulama-ulama mengambil keputusan untuk buat fatwa yang mana memang tidak boleh diubah apa yang telah ditentukan oleh Allah. Laki-laki adalah laki-laki, perempuan adalah perempuan. Cuma nak menjawab balik soalan Abang Ijat tadi berkaitan macam mana kalau kita nak tolong dia. Satunya benda ialah kita tak boleh tinggalkan dia. Kan, maksudnya kita kena sentiasa. Walaupun kita kata kita saya kawan dengan Ustaz, betul. Dia cara dakwah, saya saya nampak daripada sudut dakwah orang-orang yang jenis kat luar-luar ni sebab kadang-kadang kita ada kat masjid, dakwah orang masjid memang dari masjid dah. So dakwah kat luar cara dia tak sama dengan kat masjid. So kalau dekat luar, ialah caranya adalah untuk kita bonding dengan dia ataupun rapat dulu dengan dia maka jadikan dia sebagai kawan kita walaupun dia masih lagi dalam keadaan macam tu yang saya nampak untuk nak dakwah saya perlahan-lahan sebab ini Allah punya hidayah kita pun tak boleh nak buat apa-apa lagi kan tapi kadang-kadang saya rasa hmm. itulah masalahnya hmm. contoh macam saya buat cerita khususan cabaran saya hmm. bukannya daripada golongan khusus nak, nak ke depan hmm. saya cakap teruskan sebab sepanjang saya buat ni ada beberapa macam tu macam ada yang aa, macam saya nak shoot dekat masjid imam hmm. tak kasih hmm. saya nak shoot dekat hospital doktor tak kasih sebab hmm. dia kadang-kadang the funny part ada setengah doktor tu sendiri pun tak tahu hunsar tu apa dan ada juga sesetengah setengah cendekiawan ni aku kata bijak bijak pandai Islam lah, macam imam ke apa benda ke hmm. oh tak boleh sebab ni LGBT hmm. itu nyebabkan hmm. saya rasa macam that's sad hmm. sebab ustaz cakap tu betul yeah. tapi kenapa dia cakap dia, dia cakap macam bertentangan apa yang ustaz cakap mm -mm. so benda jadi susah saya nak dapat kerja sama tu pun susah yeah. ha, so saya rasa macam saya pernah uh, pergi JAKIM, saya pergi juga di uh, department yang yang handle isu LGBT isu, mm. isu khunsa semua ni. Mm. Dia rasa a uh, dia orang selip pun mengalami masalah yang sama. Contoh macam masalah dia ialah bukan golongan je saja. Masalah golongan-golongan -golong golongan straight, golongan-golongan mm. cendekiawan agama pun sini pun ada macam persepsi negatif. Mm. Contoh macam saya kata saya nak buat cerita khunsa, mm. first saya kena attack lu. Ah, ah Maksud macam gini, ini cuba nak normalisasi Dia akan dia petik perkataan normalisasikan LGBT mm. lah itu Padahal saya rasa macam, oh my god mm -mm. Tidak, itu mm -mm. bukan itu niat saya yeah. ah, Saya rasa macam, tapi tak apalah kalau dah Allah ah, Beri kita ilham mm -hmm. ah, Ataupun mm -hmm. dah sejentik hati supaya kita teruskan jalan, kita teruskan jalan jugalah okay, Tapi memang memang itulah dugaan saya sebab apa Saya bukan je nak educate orang yang tak tahu pasal ni mm. Saya juga kena educate orang sepatutnya tahu tapi masalahnya orang tu ada pengaruh. Hmm. Ah itu itu masalah yeah. saya. Macam contoh macam saya nak sujud kat masjid, yeah. kalau imam kata tak boleh, mana imam tu ada persepsi macam tu, maknanya So maknanya of course orang tu akan percaya cakap imam dia dekat saya. Betul. Siapa yang nak bela? Betul. yes. Ini, ah, sebab tu kenapa cerita Kunsa saya tepat saya kena Radio Sunnah kena buat satu dokumentari yang bersifat official maknanya facts bukan sebab fiction. Sebab bila drama ni orang kata macam you. Tak tak orang tak kata tak kata tak Kita macam buat-buat. Hmm. Buat. Buat. Hmm. Saya Sampai saya rasa saya kena tekankan yang saya buat benda ni bukan Senang cerita macam ni lah. ni saya buat cerita saya soal-soal ajad Macam kata orang ya, tua aku kasi aku ilham yang kau approve saja, hmm. Yang bukan menimbul fitnah bagi kau, agamaku, hmm. Rasulullah dan juga golongan khusyat hmm. dan, dan juga gini Darah seterah pada Allah lah yeah. Hati mana Allah nak jentik, nak buka yeah. Tapi Mesti kata lah uh, cabaran saya bukan saya nak yakinkan orang je hmm. Tapi saya nak yakinkan orang-orang yang sepatutnya <laughs> tahu boleh tu masa. Susah so, dapat bayangkan macam oh isu ni dah jadi satu isu yang disalah anggap terlalu lama. Mm. Mm -mm. Ah macam dah terlalu oh, tabu. Okay. Mm -mm. Mungkin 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 uh, rangkuman dia adalah kenapa persepsi masyarakat mm. terhadap isu konsal kita fokuskan mm. pada mm. konsal kan. Kenapa uh, persepsi masyarakat terhadap isu kunsa ini masih belum Terbuka Mungkin hmm. pendapat Ustaz dari sini Saya rasa betul abang Ijad sebutkan Tadi pasal kita tidak ada uh, Penerangan kepada masyarakat Satu benda yang bagusnya kita buat dokumentari Sebab bila sebut khunsa Dia akan kaitkan dengan LGBT Maka orang akan tolak khunsa hmm. ni Itu yang so, menjadi masalah Dia macam ni Dia kan. macam ni Yang silapnya ialah Bukan silap hmm. Macam bila saya tanya Jakin pihak agama Wan dia terjenis story ni dia macam tahu macam barat dengan eh lepas tu lelaki dengan perempuan ni umpama timur dengan barat antara along the way nak ke barat mm. ke timur perjalanan sangat jauh berjumpa dengan berjuta berbilion manusia jenis so dia orang tak boleh nak handle kes khunsa ni macam blanket package macam mana barat buat mm. barat senang dia tak dia start dalam 60-an dia tak LGBT tak cukup LGBTQ sampai plus, plus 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 I pun I tu intersect tu dia masukkan ke dalam mm. LGBT mm. dan kita punya side pula dengan LGBT kita macam dapat setan. Kita tu macam defensif, macam kita tu macam judgement, takut betul. takut betul macam sampaikan <laughs> kungsal tu pun sampai, sebab tu kungsal tak nak ke depan. Hmm. Sebab sampai kadang-kadang saya rasa macam mungkin dia orang percaya macam, memang betul, betul agaknya aku ni bakal lari neraka, tu sedih. Sebab kenapa? Sebab dah dimasukkan yang LGBT dan sebab drama ni dibuat pun antaranya nak nak, nak beritahu yang yeah. tu, no. KUNSA bukanlah dalam komuniti LGBT, mm -mm. tapi kita kat bahagian sini, tak ada lagi saya nampak macam ada, Usa, ada ustaz yang usaha, usaha, usaha ke depan ke yang beritahu macam, jangan sampai letak KUNSA dalam komuniti LGBT. Mm. That is not right, that is so unfair kepada mm. golongan KUNSA tu. Yeah. Sebab I apa? Tahu. Mereka tak sepatutnya dianggap sebagai uh, ahli neraka. Yeah. Uh, tapi the way orang kita, Syarikat. orang kita handle benda macam ni, bila dengar pasal LGBT tu shut down, pump, Betul. tutup pok, terus. neraka. Maksudnya mereka dah seolah-olah dah termasukkan tak ada ni dalam. Tak ada empathy, ini. tak ada niat nak belajar. Sebab hmm. ini bukan saya, ini pengalaman saya. Yeah. Bukan sekadar orang-orang budak-budak yang tak yang terpilu mak rempik, tidak. Hmm. Ini bila saya berjumpa dengan orang yang sepatutnya tahu pun hmm. berpendapat berdemikian, hmm. itu saya rasa macam, oh that's sad. So, saya rasa memang bukanlah, maksudnya dia dia duduk dekat satu tempat yang macam usah-usah imam. Berkata, Tapi dia tak faham berkaitan dengan dengan khunsa ni. Sebab kalau kata betul dia faham, kita akan jumpa dalam bab fekah-fekah berkaitan dengan khunsa. Sebab itu so, kalau uh, fekah ataupun Islam sendiri mengiktiraf saf untuk khunsa, bermaksud dia wujud lah. Yeah, ha, bermaksud dia ada diiktirafkan. Sebab kalau kita tengok daripada sudut fekah, mana-mana kitab fekah pun kalau kita buka yang tebal-tebal sikit, dia akan ada huraian untuk saf khunsa. Pertama kalau kita tengok depan sekali adalah imam, belakang imam adalah lelaki oh, dewasa. Lelaki. Oh. Belakang lelaki dewasa, kanak-kanak lelaki Belakang kanak lelaki-lelaki itu baru saf khunsa. Belakang saf khunsa baru kanak-kanak perempuan. Belakang kanak-kanak perempuan baru kanak -kanak, baru uh, perempuan dewasa. So, maksudnya dalam fiqah, dia ada dia punya saf. Yang ini bagi orang yang dalam keadaan uh, dipanggil muskil lah. Maksudnya masih lagi tak tahu. Uh, dia panggil khunsa muskil. Khunsa muskil ni dia tak tahu nak cenderung ke arah mana lagi. Sebab dia makan bertahun-tahun untuk nak menentukan dia punya jantina tu. Hmm ah uh. kalau uh, katakanlah kalau, kalau hmm. dia tertunsa hmm. tapi kalau dia masuk dalam saf lelaki hmm. ataupun saf perempuan hmm. tanpa dia memberitahu orang hmm. sebab kenapa benda satu bukan satu perkara yang mudah hmm. nak hmm. beritahu orang yang orang akan pandang kenapa kau saf kau belakang lelaki hmm. atau belakang lelaki adakah kau scan scan, scan scan gini so kalau macam tu apa aku punya kalau misalnya dia dia buat keputusan sendiri macam aku kena masuk staff laki hmm. ataupun aku masuk ke staff perempuan hmm. supaya Sakti apa staff tak, kan. uh, supaya hmm. macam nak hmm. timbulkan fitnah Betul. ataupun penghinaan orang so saya, adakah, saya rasa kalau macam tu kalau kita buat juga dia akan kalau dia akan jadi satu fitnah yang besar Dia pasal tengah-tengah ni lain macam dia pergi boleh pergi ke arah yang perempuan sebab apa kalau kita tengok daripada sudut Uh, khunsa khunsa ini dia tak boleh imamkan orang lelaki-lelaki. Hmm. Nah khunsa ni dia boleh imamkan khunsa sendiri ataupun untuk orang perempuan sahaja. Hmm. So kedudukan dia sebenarnya rendah lagi daripada orang lelaki-lelaki. Tapi kalau macam mana pula kalau khunsa hmm. tu sendiri pun ada yang saya pernah jumpa khunsa tu sendiri pun nampak macam kelakian. Hmm. So ha. macam mana yeah. dia nak masuk dia ke masih lebih, perempuan? Dia masih lebih lagi lebih ada lebih. arah ke arah lelaki-lelaki tu kan. Maknanya ha. dia ha. Macam, dia masih lagi even, tercari. Even, ha even kalau dia solat kat rumah pun dia akan solat sebagai seorang lelaki. Sebab jiwa dia lelaki. Hmm. Okey Ustaz, so kita dah sentuh pasal saf tadi, saf kunsa dia mm. memiliki saf yang tersendiri dalam mm. dalam ni kan. Okey, untuk uh, soalan saya, mm. untuk menentukan siapa yang duduk di dalam saf itu adalah orang yang memang tak boleh decide dia sama ada lelaki atau perempuan lagi ke mm. macam mana? Kalau dia dah, dah di decide dia boleh masuk saf mm. yang ditentukan. Yang saf yang dekat fiqh tu dipanggil sebagai khunsa muskil. Dia ada dua jenis, satu khunsa muskil, satu khunsa wabih. Muskil ni dia masih tak tahu lagi dia ni cenderung ke arah lelaki ke ke arah perempuan ke. Waldeh well, ni memang dah dah ten, tetap dah. Maksudnya dia jenis, walaupun dia ada dua jenis. alat kemaluan tapi dia punya cenderung tu memang ke arah lelaki-lelaki. Dan bila dia check pun dekat pakar dia memang arah lelaki-lelaki. So maksudnya orang yang macam ni dia boleh duduk di staff yang di lelaki-lelaki lah. Cuma muskil ni dia dalam keadaan dia masih lagi tak tak tahu dia nak ke arah mana. Lelaki-lelaki ke perempuan ke sebab semua fungsi ada head pun juga jadi dalam keadaan dia kedua-dua fungsi sampailah satu sampai satu tahap nanti bila dalam dalam fiqh sebutkan untuk menentukan dia ni arah dia ni adalah laki-laki uh, ataupun perempuan semua fungsi ada head kemudian dua-dua alat -dua kemaluan pun uh, ada sampai dia boleh pergi kepada arah ke mana dia cenderung tu Ad, kalau kata uh, buah dada ada ke bagi semua Cenderung ke arah mana Biasanya kalau ada hormon tu perempuan Dia akan pergi ke arah perempuan lah uh, Baru waktu tu dia boleh decide Dia ke arah mana Laki-laki ataupun perempuan Sebab kalau kata duduk dekat bahagian yang khunsa tadi tu boleh mendatangkan fitnah Dia perlu pergi ke arah belakang Sebab orang khunsa ni Dia tak boleh mengimamkan orang laki-laki So maknanya hmm. dia, punya, dia punya Dia punya line tu bukan sama Sama line dengan laki-laki So it, dia boleh line it sama itu perempuan Itu kalau sekiranya dia nak berjemaah lah ha, Sekarang jemaah nah, Semayang kalau, ni tetap sah, nah, sah. Sebab kadang-kadang ha. kita faham lah, isu. Uh, ja, diri jati diri mm. macam sebab tu saya faham saya, saya bila saya buat cerita tu saya, saya faham ada isu psikologi mm. golongan khusus ni macam dia, kenapa dia tak ke depan so bayangkan kalau ada ada seorang manusia yang bersemayam dekat belakang tengah, tengah tu mesti akan jadi mm. judgmental masyarakat macam Betul kita pula bila ya. siapa ya. kenapa kau kat sini Kasi kan kenapa? Kenapa? Dia dia jawab apa tak so kadang-kadang sebab tu saya faham kenapa dia orang tak dia orang tak berjemaah mm. ha, sebab nak fikir macam daripada di, dikata di orang mm. baiklah macam bersangka-sangka ha. seorang ha. so maknanya golongan kita lain golongan kuasa sendiri pun yang masih lagi dalam macam 50-50 ni, kalau kalau rasa nak berjemaah tu, berjemaahlah di rumah. <laughs> atau mungkin dengan mak ke adik kakak. Mm -hmm. Macam tu. Yeah. Kalau nak pergi ke masjid tu, bersedialah dengan kecaman, kecaman dengan persepsi negatif. Tapi sebenarnya bagi saya lah, untuk apa yang telah hmm. Ustaz uh, huraikan tadi, kan? saya hmm. faham apa yang saya dapat, sebenarnya Allah tu dah tetapkan, dah tentukan benda tu dengan cantik sebenarnya. Hmm. Cuma, orang kita ni sebenarnya persepsi macam kat how you nak terima benda tu yeah. because hmm. it konsai sebab dia itiraf dalam hmm. dalam Islam kan memang memang wujud benda ni takkan jadi masalah kalau masyarakat memahami dan menerima Golongan khusus ialah golongan manusia yang Allah ciptakan hmm. sama macam orang lain. Hmm. Cuma uh, it, itu je stigma tu yang kena dipecahkan. Stigma betul. yang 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 mandang sebab masa kita bila sebut khusus je orang nampak pondan, orang nampak hmm. transgender, orang ada nampak masalah dalam macam masa padahal padahal pada bukan pilihan dia orang. Betul. Sebab nah. bagi sebab ada legi barat itu sendiri macam Abang Izat yeah. sebut tadi. Masa telah pun dibasuh dan diracunkan dalam Lepas tu orang kita. satu satu dah dah satu hal ejen barat LGBTQ semua tu hmm. yang menjahanamkan persepsi <laughs> orang. <laughs> Tapi persepsi kita pula tak ada Counterback Terima hmm, je Tak ada tak, Masalahnya macam tak adalah Macam tu saya kata Saya pernah tanya dengan tu, Kenapa kita tak ada Counterback Macam okey Contoh eh Apa pendapat um, Adakah Adakah pendapat Dalam agamaon kita Ataupun kita ni Kita handle isu LGBT Atau khusus Semudah kita Meletakkan hukum Laki Perempuan Kalau tak haram. Adakah semudah itu? Hmm. Adakah semacam there's, uh, no discussion. Hmm. Sedangkan di kalangan mereka yang katakan LGBT yang macam ada masalah psikologi, psikiatris ataupun khusus ni pun apa yang dia dapat ialah Allah tu tak adil. Hmm. Allah tu macam zalim. Ya. Yeah. Padahal there's no discussion, there's no macam begini sebab yang sebenarnya saya tahu benda bukan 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 salah agama, bukan salah Allah tidak. Hmm. Tapi kita sendiri tu yang give bad branding hmm -mm. kepada Allah yang menyebabkan dia orang lagi jauh. Betul. Ah ha, itu yang saya rasa macam tu. Tu saya kata hmm. macam dia disuar kenapa drama ni cuba diterbitkan, di, di hmm. dia buat sebab apa tak Cuba, cuba untuk ah uh, um, tu macam memujuk masyarakat, bukan terima bulat-bulat tidak as an eye opener. Ah hmm. ha, supaya macam lepas ni lagi banyak lagi diskusi pasal cerita-cerita tak -cerita gender hmm. ni. Macam Jadi mana? Ada opening lah untuk nak yes. lah menjadi buka Contoh mata macam, orang. macam kalau kita nak handle isu LGBT bukan bukan sekadar semudah kita kau masuk neraka. Hmm. neraka. Ya, yeah. yeah. hukum ada. Allah cakap. Hmm. Tapi cara mana kita ni diplomasi Cara mana kita handle benda macam tu hmm. nak tahu sebab apa? yang kita yang kita yang kita, yang kita takut sekali banyak golongan-golongan ni dah meninggalkan agama Islam yeah. sebab salah kita hmm. bukan salah agama Betul. bukan salah Allah sebab Allah cuma nak tunjukkan betapa betapa hebatnya dia mencipta golongan-golongan pada lelaki dan perempuan hmm. dan dan Allah aa, kita, dalam Islam tak ada hak hak asasi sama manusia yang adil tidak Sedangkan satu minggu pun ada 8 atau 7 hari je. Mm. Tapi hak yang sebenar yang adil ialah bila kita meletakkan hak Allah. Yeah. So kita mm. kalau letak gender ni macam tak salah siapa-siapa ke pengkit ke bondan ke mm hmm. semua ke. Khusus tidak. Tapi macam gini kalau mereka rasa mereka tu mereka kena terima dengan reda. Hmm. Cuma mereka kena daily basis lah struggle mm. tu macam mana. Mm. Aa, itu yang kadang-kadang saya rasa macam Kenapa kita kat Malaysia ni tak boleh nak cerita, sentuh, ini pasal lah selamatlah yeah. kenapa kenapa kami tak dibenarkan untuk bercerita pasal LGBT bukannya kami nak menormalisasikan niat kami ialah supaya these straight people and these so called yang non straight people ni cuba faham yeah. sebab macam saya saya mengharapkan um, bila orang tengok drama khunsan ni orang akan lagi faham dan kalau saya nak orang tengok drama macam situ-situ buat sutun orang lagi faham mm -hmm how we have to handle this thing carefully bukan semudah bam kita hukum hmm. orang tu dia macam lah ustaz macam saya yeah. kata, tu secara metafornya kalau kita sebagai doktor kalau pesakit datang dengan sakit tokak di kepala di kaki dia bukan semudah kita tutup kaki tu dengan kain hmm. kita kapak kaki tu buang <laughs> kita kena buka kita kena bau busuk nanah dia dulu yeah. tapi itu yang tak berlaku sekarang yang yang berlaku yang saya nampak ni kalau macam biasa so okeylah ya yeah. saya boleh berdiskusi. berkursi yeah, tapi mm -hmm. kalau saya berdepan dengan orang-orang yang lain -lain yang, lain yang lain macam tu tu macam pump memonosasi kat LGBT pump defensif pump neraka hmm so ya, dia terus dituduh macam tu ah eh? ha, so macam mana kami ni nak memujuk yang nak hmm. nak kasi faham golongan-golongan yang baru nak jadi ni <laughs> And hmm. yang hmm. macam hey relax tak Allah tak sezalim tu yeah, Allah tak semudah tu nak masukkan kau dalam neraka hmm. sebenarnya Uh, tapi hukum Allah itu hukum Allah kita. Okey okay, ustaz. Ha ah, ala lambai je sentuh pasal hau berkarya dan sebagainya kan. Okey macam mana pula dari segi Islam Islam sudut pandang Islam tu batas untuk uh, seseorang pengkarya itu. Ha hmm. ah, maksudnya macam kita as a pengarah macam mana batas-batas dalam dalam kita berkarya. Hmm. Dia kalau daripada sudut dakwah dia ada macam-macam cara. Dia ada orang dakwah dengan lakonan, dakwah dengan nyanyian, lukisan tapi dalam daripada sudut dakwah tu kita perlu tahu daripada sudut hak yang Allah Allah berikan kepada kita. Yalah macam kita nak ceritakan tentang orang-orang yang nak nak memberikan apa dakwah kepada masyarakat bagi apa semua mesti menonjolkan benda-benda yang kalau boleh yang original lah Maksudnya yang betul-betul supaya dia boleh hayati dan semua benda tu kan. Hmm. Ha, tapi bila kita sebut berkaitan dengan dengan uh, karya kita itu apa yang macam majak sebut tadi hak Allah perlu ditunaikan dulu. So apa hak Allah pada kita? So kita punya Allah punya hak adalah kita ikut perintah Allah, larangan Allah kita kena tinggalkan. So dalam masa yang sama, kita memang betul-betul nak dakwah pada orang ni. So itu niat kita sebenarnya dan itulah sebenarnya yang perlu kita kaji apa yang boleh, apa yang tak boleh, apa yang boleh, apa yang tak boleh untuk kita nak dapatkan betul-betul Uh, uh, live punya ni kan yang original punya live macam sebelum ni cerita macam-macam tentang uh, dalam dalam Islam boleh tak kita nak main-mainkan Islam bagi macam itu pun juga menjadi satu isu mm -hmm. kalau kita duk itu pun walaupun lakonan dia jadi satu benda-benda yang yang betul-betul uh, jadi betul. ha jadi sebab tu kalau kata batas daripada sudut untuk karya dia perlu tahu apa yang Allah nak dan apa yang Allah tak bagi so dia nak karya apa pun tak ada masalah sebab itu satu salah satu dakwah yang boleh dibenarkan untuk yalah penonton-penonton dia tengok kita yang dah pergi masjid pergi surau, dia memang dah duduk kat masjid surau. So kita dakwah hanya untuk nak polishkan sikit dia punya apa? Uh, mindset dia, ataupun mungkin dia punya ibadat dia. Tapi yang kat luar, yang masih lagi belum datang masjid, yang masih lagi belum yes. datang uh, tazkirah, mm. kita nak dakwah daripada sudut yang macam, ha, kena tackle lah dia orang-dia orang yang macam tu mm. macam mm. Bajak sebut tu kan. Tapi selalunya kadang-kadang yang jadi masalah kami perkara ni, mm kadang-kadang niat kami selalu disalah anggap. Hmm, ah, yeah, kadang-kadang yeah. yang, yang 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 menuduh kami ni pun kadang kadang daripada golongan -gul, sebenarnya daripada golongan agama orang sendiri. Bukan mm. semua. Hmm, ya. Ah, yang mana macam macam uh, saya kalau setakat kena label, mm. kena dituduh pengarah liberal, kadang tu biasa dah. Abang EJ dapat oh. baru punya title. Ha, title. Ha, ah, ni ah, ya? netizen. <laughs> Apa tu Abang EJ? Title baru Abang EJ? Pengarah. Pengarah terpaling liberal. Terpaling liberal. <laughs> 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 tak sebenarnya bukan Buka, bila kadang-kadang bila sentuh isu macam gini bukan niat sebab tu saya kata saya, saya macam sengau kata apa kenapa abang Izat kenapa abang suka buat satu karya menongkah arus sembentuk kontroversi saya kata tidak demi Allah itu bukan niat saya hmm. bukan niat saya nak menongkah arus arus apa saya tongkah hmm. sedangkan saya rasa benda ni tak betul pada awalnya yeah, betul. saya rasa macam arus apa sebab saya tak berapa setuju dan tak bersuka bila kebanyakan kita disebabkan kita terlalu insecure dengan iman, insecure mm. dengan dengan macam saya kata macam kisah sahabat nabi tadi, mm. takut sangat sebab nabi tu memang selamat mm. tapi kita belum betul selamat, selamat ni kita jadi terlalu ketat. Mm. Dan jadi macam kejadian jatuh hukum, pada semua mm -hmm. benda kita rasa macam oh tidak. Oh ini Allah laknat. Tapi kita tak ada rasa macam satu, satu diplomasi ataupun berhemah ataupun kata ada orang kata apa istilah empathy itu tak ada. Mm. So bila saya buat macam tu pula nanti, orang kata saya ni golongan liberal. Sokong kita pula kan. Padahal ya. saya kata demi all tidak. Sebab saya rasa macam saya tak nak melakukan arus. Mm -hmm. Saya tak berniat untuk jadikan keluar of the box sangat. Yeah. Saya cuma fikir balik macam apa yang Allah bagi pada saya sedikit bakat ni mm -hmm. saya rasa macam at least saya boleh jawab dengan dia nanti. Mm -hmm. apa, saya, apa yang Sudah saya ada buat nanti. Dah, aa, kita kita buat kita buat kita dah ada jawapan dapat, dah Kita buat tu dah ada jawapan. Tak, at least yeah. sampai sekejap ada usaha dakwah yang dilakukan. Sebab nak cakap dakwah pun terlalu besar untuk orang macam kita. Sebab kita selalu orang kita bagi orang kita dakwah ni milik orang agamawan. Mm, ustaz-ustaz mm, je mm. kita orang ni dipanggil golongan lara mm. <laughs> so kalau sebut perkataan sebenarnya saya kata apa kata sebut nak nak berdakwah pun mm. saya segan Yolah. saya kata apa tak apalah saya cuma cerita pasal kebaikan dan saya kata macam uh, sebab sebab hablum minallah hablum minas yeah. uh, kebaikan sama manusia saya kata macam Allah Allah lah mm. amin sama manusia ni mm kenapa jadi zalim macam ni? Yeah, ha, betul itu masuk saya. Okey dia membantu sikitlah saksi hidup eh. Saksi <laughs> hidup <saksi> Ustaz. <laughs> <hidup. laughs> ah saksi hidup. Ah uh, betul apa yang abang ajak katakan tu sebab kalau kita rasa karya yang dikeluarkan adalah untuk a uh, uh, liberal dan sebagainya, kita tak akan pergi rujuk JAKIM kan abang saya. Ah jadi itu yang saya puji satu usaha yang uji. bagusnya untuk Khunsa ni dia ada rujukan doktor, JAKIM sebab kita bukan boleh buat filem ataupun drama yang tiba-tiba main kepala otak kita, yeah. terus buat. So, ha. kita ada rujukan-rujukan. Sebab dia. saya tak nak drama ini bergerak atas dasar sentimen atau emosi hmm. semata-mata. Hmm. Walaupun ada benda saya tak setuju tapi saya cuba memahami. Hmm. Saya kata, kenapa macam ini, kenapa macam ini. Macam saya katalah, uh, saya, kata, saya timbulkan isu itu macam kenapa Al-Quran tak ada sebut pasal khusus. Maknanya macam mana? Hmm. Lepas itu, tapi dari situ kita akan faham, cuba memahami ustaz jawab. Saya rasa yeah. macam saya puas hati jawapan ustaz tu. Dan saya faham kata macam oh macam gini. Hmm. Sebab kadang-kadang um, problem kita ni kan sebagai karyawan, kadang-kadang kita rasa kita betul. Hmm. Itu itu memang satu kita kena ada self check. Saya selalu mengatakan macam walaupun macam mana saya ada pendapat saya sendiri pun, yeah. saya akan selalu cuba macam oh tak tentunya. Sebab setan selalu bisik-bisik. Yeah. Setan selalu meyakinkan kita kita betul. So apa yang terbaik ialah macam apa kata kita tak handbag sekejap, kita akan jumpa dengan orang macam jumpa ustaz, hmm. jumpa dengan uh, jakim, tanya dia betul-betul dan kita cuba faham. Dan hmm. the best part about projek Kunsa ni, saya sih banyak belajar dan hmm. siapa yang saya belajar, God is great. Ya. Allah tu maha besar Dia boleh jadi apa saja dia nak hmm. Yang kadang-kadang tak tercapai Akal kita untuk mikirkannya Itu sebenarnya kita nak Supaya penonton pun dapat benda yang sama yes. Ya Sebab yes. kita keluarkan tu Bukan untuk kita semata yes. Bukan hiburan semata-mata Ya bahkan. bukan hiburan bukan. Dia nak bagi tahu Satu benda yang hmm. jarang Masyarakat bahas benda tu yes. hmm. At least as an eye opener hmm. oh, yeah. Orang tanya saya Kenapa tak jadikan filem Saya kata apa Saya takkan cukup 90 minit Untuk bincangkan pasal <laughs> kunsan yeah. Sebab saya kata Lebih baik cerita ni Dibuat dalam bentuk drama bersiri ya. Itu pun saya rasa ya. mm. Macam tak cukup lagi tak cukup lagi. Sebab ya? apa? Sebab saya, saya macam daily basis sebab apa? Kalau lagi the more I know about Fusa, demo saya rasa saya rasa macam eh cerita ni macam boleh cakap pasal macam mana ada hunsar yang boleh balik eh boleh hmm. apa boleh period hmm. boleh mengandung dengan sendirinya mengandu sendiri. hmm. boleh lepas tu saya nak cakap saya nak cerita macam kalau hunsar kalau mati macam mana pengurusan dia hmm. ah, macam ala, mana ala. Ma macam mana kalau dia bila dia macam mana hmm. ah. so benda-benda tu yang saya nak tahu benda takkan saya boleh buat dalam tempoh 90 minit yeah, alah alang abang ejat sebut hmm. abang ejat dah sebut mati macam mana dan sebagainya ah. Sebab so, kita mengumpulkan beberapa soalan juga daripada selebriti tanah air lah mm -hmm. so ada ramai juga yang bertanya-tanya beberapa soalan. So, kita tinggalkan persepsi, kita tinggalkan ideologi seketika, jom kita berbicara tentang fikahnya. Sudut-sudut sudut Islam hmm. itu sendiri. Hmm. Okey. Soalan pertama nanti Bejat tanya lagi ya. Soalan hmm. pertama yang ditanya ni ya, beberapa selebriti uh, meninggal nanti hmm. kebuminya ni kan, mandi jenazah hmm. dan kebuminya nanti lelaki ke perempuan? Okey, macam tadi saya sebutlah tadi, dia ada dua jenis, satu wadih, satu muskil. Mm -hmm. Kalau dia pergi kepada wadih, maksudnya dia memang dah ke arah cenderung ke arah laki-laki, dia perlu diuruskan secara laki-laki lah. Tapi kalau dia muskil, yang kita sebutkan tadi, dia berkaitan dengan saf tu juga. Macam mana ditentukan dengan saf itu, bermaksud dia tidak boleh lebih daripada laki-laki. So dia adalah wanita yang dalam keadaan dia mesti diuruskan juga seperti mana wanita. Kalau kata dia adalah uh, uh, khunsa yang muskil tadi kita sebut tadi kan masih lagi dalam keadaan confused tak tahu ke arah mana. Pasal dia masih lagi, eh, dia uh, perempuan ke? Laki-laki ke? So kalau lah, dia takdirkan kata dia meninggal dunia maka dia perlu diuruskan dengan dengan cara yang tadi tu, yang perempuan tadi tu. Tapi kalau dia wadih ke arah laki-laki, so laki-laki lah yang akan... Ia akan uruskan dia punya hmm. dia punya jenazah tu. Sama dalam keadaan kalau kata ke bumi pun tak ada masalah daripada sudut ke bumi, ke bumi sajalah daripada sudut dia punya. Apa pun yang itu itu kena balik-balik kepada Allah kalau kita salah daripada sudut buat benda tu. Tiba-tiba hmm. Allah kata buat dia pun laki, kita kata pun buat. Ah, tapi kita dah uruskan jenazah dia, empat perkara tu dah selesai. Itulah kita mandikan dia, kita kapankan dia, kita semayangkan dia dan kita jenazah dah kebumikan dia. Tugas kita dalam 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 dunia ni dah selesai. Apa pun itu kena serahkan kepada Allah macam mana keadaan dia. Jadi untuk mandi jenazah tu sebenarnya hmm. kalau dia muskil hmm macam mana nak Tak tahu? dia macam sini. Ah um, okey contoh macam ni. Dia dia secara general dia macam saya faham pasal cakap tu. What if kalau um, dia meninggal dalam keadaan um, kalau keadaan mengejut kita boleh uruskan macam tu. What if kalau misalnya waris tu sendiri dia minta dia meninggal sebagai apa dia nak? Itu tak dapat. Pasal kalau kau waris dia bukan menentukan jantina dia apa. Sebab saya dengar, saya saya tahu kalau salah betulkan saya Ustaz. Saya dengar ada pendapat mengatakan a kalau lah tiba-tiba si arwahnya ni meninggal, mungkin meninggal tak sempat nak pesan Benda gini, dia akan tengok kepada kecenderungan dia hidup arah mana. Hmm. lah. Maksudnya dia arah wadih. wadih. Ataupun akan lelaki ke atau perempuan situ. Tapi tapi apa akan jadi kalau misalnya arwahnya ni uh Tiba-tiba bila cek IC, sok beranak lelaki. Sebab masa macam cerita di waktu ke-8, di daftar zaman-zaman tu -zaman, dia, dia, tak daftar kosong. Okay. Dia nak jadikan lelaki. Uh -huh. kan? Katakanlah tahun-tahun 60-an, tahun 70-an 60 70 uh -huh. yang balai polis pun tak cek lah. Uh -huh. Anak kau siapa, Mat? Lelaki. Lelaki <laughs> le lah. Okay. So kalau dia, dia katakan lebih kepada perempuan, dan dikuburkan sebagai lelaki supaya tak nak jadi fitnah di balai ada pejabat kematian apa semua gini mm -hmm. atau orang kampung eh asal dikuburkan sebagai perempuan mm. sedangkan nama dia lelaki mm -hmm. so si, wa, uh, si waris ataupun si yang si si mati sendiri pun mungkin buat kebumikan aku sebagai lelaki supaya aku tak nak menimbulkan masalah atau fitnah mm. yang telah wujud disebabkan gara-gara kesilapan arwah bapa aku mm. letakkan aku sebagai lelaki mm. so itu itu bagi macam mana dulu ustaz ya yeah, itu sebutkan tadi bila dia tahu dah kecenderungan di ke arah mana sebenarnya mm. Dia bukan dengan sebab ini oh, ini bapa saya wasiat ni, wasiat benda-benda yang haram dia tak dibenarkan buat. Mm -hmm. Kan? Kalau tapi, kecenderungan ni mm. sebagai seorang lelaki like perempuan. Uh -huh. Tapi I feel uh, lelaki, How? Ha. Itulah saya sebutkan tadi. Siapa yang tahu? Daripada sudut dia tu siapa? Kalau tak ada siapa yang tahu, dia dia jalan seperti mana biasa. Oh okay. maksud kita lelaki. Okay. Okay. Yes, lah. sebab kita tak tahu. Siapa betul. yang tahu? Kalau kata bapak dia masih hidup, bapak dia kena tahu. Bapak dia bapak dia hidup, bapak dia tahu, bapak dia kena betul kan? Kalau tidak Bapak dia yang akan kena tanggung besok? Kalau lah dia decide lah. Kalau macam arwah tu decide mm. lah. Macam dia hidup memang sebagai perempuan. Mm. Tapi di usia dia macam dia rasa macam dia nak kembali kepada bukan fitrah dia. Mm. Dia sendiri pun tak tahu. Dia pun tak sempat nak check pun. Sebab zaman-zaman mm. tu mana. Doktor tu mahal mm. kan. Mm. Dia decide nak macam aku pilih, nak di, aku diuruskan sebagai seorang lelaki. Mm. Sebabnya, I see, dia. I see aku lelaki. Mm. So mana aku lelaki dan ha. sebab apa niat aku supaya aku tak sanggup lagi tema, uh, menimbulkan Bersama fitnah orang, daripada fitnah orang, orang kampung kan dan dia sendiri pun dah ready sebagai seorang lelaki hmm. padahal kalau fikir balik untuk cakap hmm. dia dah cenderung pada perempuan ya yeah. nan luri dia hmm. kepada perempuan how about that ustaz ya yeah. boleh tak dia buat macam tu okey kalau satu satu benda yang dia dia betul-betul kalau dia buat itu boleh mendatangkan fitnah dan seumpamanya Ha, ah, maka benda tu lah yang dibenarkan. Kalau dia khunsa lah. Kita tak kata ni LGBT kan. Kalau LGBT hmm, lain. lain. Kalau lain. LGBT, lain. LGBT ah dia ada dia dah potong di buah dada bagi semua, tetap laki-laki kena Betul. buat. Betul. Kan? Dia ni tak cerita pasal LGBT. Dia adalah cerita pasal khunsa dan dia masih lagi muskil dia panggil. Maksudnya kalau kata dia wadah tadi, sepatutnya dia kena pergi ke arah perempuan, perempuan yang uruskan. Hmm. Tapi dengan sebab dia cenderung ke, dia, dia, buat ke laki IC tu, pada laki-laki pasal IC dia laki-laki dan takut dikecam dan difitnah dan seumpamanya, dia perlu tutup mulut semua orang yang berlaku fitnah hmm. tadi. So dengan cara dia boleh ubah diri dia jadi laki-laki sebab dia masih khunsa. Hmm. Yes, ha. hmm. Dia masih tak? khunsa muskil. Yes, sebab dia takut nanti kalau kata eh saya perempuan tapi sebenarnya saya tak nak tutup kalau kata perempuan tiba-tiba isi laki-laki. Jadi -laki. hmm. so, benda tu yang akan menjadikan fitnah orang pada keliling so, tentang maknanya, dia. So hmm. maknanya dia bolehlah boleh dia mewasiatkan begitu. Contoh hmm. macam dia masih duduk beberapa hari lagi dia kata apa? Aku mahu dikuburkan sebagai aku mau diuruskan sebagai, so, sebagai jenazah lelaki hmm. sebab Ici aku sebab aku masih lelaki hmm. dan alat kelamin aku pun masih ada lelaki. So atau so, dua ada. Ha, kata ha. atau satu atau dua kan bagi yeah. bapak dia. Tapi sebab kenapa aku dah tak sanggup lagi nak menimbulkan fitnah yeah. sepanjang hidup aku jadi fitnah orang. Betul. So bila biar dah mati aku tahu orang takkan bergaduh nak tanam manin. Nisan bulat ke nisan JP <laughs> umpamanya. Ah <laughs> ha, so betul. orang ha, makna macam nak, betul nak apa tu nak macam mana? Nak, hmm. nak siapa yang nak mandi jenazah aku ni lelaki hmm. ke perempuan? Hmm. So, maksudnya kalau kata dia cenderung ke arah lelaki-lelaki sebab takut fitnah tadi itulah yang dibenarkan untuk buat lelaki-lelaki tadi sebab benda tu isu besar. Yeah. Kalau kita kata perempuan tapi tiba-tiba eh ni pun laki ni. Asal uh. uh, so, benda tu yang nak kena tutup mulut orang yeah. supaya tidak sebab dia pun sah dia uh, bukan jadi pun sah je. Mak, mak, maksudnya orang akan orang akan tahu orang nampak macam eh bukankah arwahnya di dunia ni macam nampak macam perempuan. Jadi hmm, hmm, hmm. kenapa lah mati ni besok jadi lelaki? Hmm. Tujuannya pergi balik macam aku boleh nak meninggal sebagai perempuan yeah. tetapi nanti akan jadi masalah besar bila orang eh adakah aku cuba menipu mm -mm. faham tak faham ha, maknanya macam bagi dia cukup lah aku menipukan masalah semasa hidup aku bila masa aku mati aku tak ada lagi masalah mm. maknanya uruskan aku seperti mana yang I see sebab so mana ada sebab so tak yeah. nak ada masalah kat sejak kematian yeah. Urus, Nanti lebih paling takut adalah urusan faraid Hmm. Ah, itu pun satu masalah tu. Isu pasal isu faraid lagilah masalah. Jantina dia sebenarnya banyak melibatkan benda-benda yang macam nilah. Tentang uh, perkahwinan, yeah. tentang harta pusaka, tentang Haa. ibadat dia akan It melibatkan. Itu semua. itu yang saya jadi simpati dengan orang Kunsah so, ni. So orang kungsar sebab kenapa so complicated. Okey. Soalan directly eh supaya audience kita pun dapat juga. So untuk pembahagian faraid untuk orang Kunsah ni macam mana? ustaz? ada lain kiraan ke? Macam nilah, dua-dua juga. Macam mana dia ke arah mana sebenarnya? Kalau kata ni Wadih maknanya dia dah cenderung ke arah laki-laki tadi dia lain perlu laki. dapat satu berdua tadi hmm. kalau tapi kata dia itu pun musikil. saya rasa tak semudah ha, itu adik-adik ha, ha. lain tak kata eh tiba-tiba masa kat Pak kau nak jadi laki pula <laughs> ha, <titi pun> <laughs> tak ha, semayang <laughs> dia pun buat dia pun buat tak kaya-kaya kau nak bersimpul kau suka kau bila masa tiba pun kau nak harta isu-isu ha. isu macam tu dia tak akan boleh begitu. Mm -hmm. dia, dia ada perlu siasatan yang lebih mendalam Betul. untuk dapatkan benda tu Ooh, bukan semua kan completed. bukan semua sebab benda tu dia tiba-tiba akan berubah menjadi lelaki tiba-tiba akan berubah, benar, berubah benar. atas uh, ke, dia punya apa panggil a uh, kesenangan dia tiba-tiba kan tiba-tiba hmm. ambil kesempatan daripada sudut hmm. itu. So itu yang tak dibenarkan. Ya. Okey ustaz jadi maksudnya okey soalan-soalan lah eh. Hmm. Jadi maksudnya kalau aurat untuk seorang kunsa juga terbahagi kepada oh, dua tadi. bahagian hmm. tadi. I see. Okay. um macam mana pula hukum dari segi uh, kunsa ini adakah dia boleh berkahwin atau menjadi wali kunsa dia masih lagi dalam keadaan laki-laki ataupun perempuan so menjadi wali hanyalah untuk golongan asabah saja asabah ni golongan laki-laki yes, ha, uh, so, dia, dia tak dia boleh. boleh. untuk uh, saya kunsa lah tapi kadang-kadang saja laki kadang-kadang perempuan -kadang, boleh tak jadi wali tak boleh pasal dia mesti asabah asabah tu mesti laki-laki yang ada 11 10 di 10 11 tu wali hakim So, sepuluh orang ni adalah laki-laki kesemuanya. So, kalau kata nak kata dia dia menjadi wali, khunsa untuk menjadi wali, dia tidak ada tidak ada dalam golongan yang sepuluh tu. Hmm. dia tak termasuk dalam golongan untuk menjadi menjadi wali tadi. So, dia tak boleh menjadi wali lah walaupun kata dia seorang saja. Habis lah, siapa nak jadi wali kalau tak ada orang lah, dia seorang yang tinggal. Wali hakim. Hmm. So, kita boleh pakai untuk kerajaan punya sultan punya wali untuk perkahwinan macam itulah. Sudah. Okey, soalan ni ini mungkin sebab mungkin audiens ada yang tak dapat memahami secara panjang kita mm. kan. So mungkin ada pendek-pendek ni -pendek, orang dapat faham. Okey, macam mana pula ustaz kalau dikatakan isu aurat seorang konsa itu? Mm -hmm. Konsa daripada sudut wanita dia perlu tutup seperti mana wanita lah. Macam mana dia punya dia punya aurat, maka dia perlu tutup seperti mana uh, perempuan. Kalau khunsa itu ke arah laki-laki, dia perlu pergi ke arah laki-laki punya. Atau adakkah khunsa diberi kelonggaran dia pilih? Hmm, tidak. Dia tak tidak boleh. ada dia tidak dia ada, kan ada kelonggaran. Betul betul khunsa ha. kalau khunsa mesti betul hmm. lah. Sebab masuk kat wadil. Maknanya tak tahu laki ke pun 50-50. Yeah. Kalau yang khunsa 50-50 ni. Hmm. Macam yang, khunsa? yang macam 50. Sebab saya pernah baca, hmm. saya pernah dapat tahu uh, kalau ikut kadang-kadang kecenderungan khunsa ni kata -kata white hmm. of, uh, varis, tu betul wide spectrum of variation of uh, sexual apa tu spectrum of uh, khunsa ni. Ada setengah-setengah khunsa tu 6 bulan cenderung pada lelaki. Mm, yeah. 6 bulan cenderung pada perempuan. Mm -hmm. Ada ustaz. Yeah, betul Ah. Macam okey orang macam saya, saya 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 tahu dia tak mm. dia akan dibenarkan untuk operate. Nanti mm. masalah. Mm. So tapi hidup tu saya rasa kalau tanya saya lah yang jahil ni, saya rasa terkungkaran untuk orang macam ni. Yeah. Kalau tiba-tiba hari -tiba, dia pakai tekung, tiba-tiba <laughs> lagi 6 bulan dia pakai air I, lelaki. Itu yang akan jadi fitnah kan. Ah, itu itu. So yang kita risau. dia ah itu jadi tu kata sebab tu saya rasa kalau macam gini Baik jangan dia mendedahkan diri dia. Dia antara dengan Tuhan. Ha, Sebab so tu bila Fekah sebutkan dia duduk di atas tengah-tengah laki-laki dan perempuan uh -huh. dan dia cenderung ke arah perempuan daripada sudut solat menjadi imam, uh -huh. dia perlu pergi ke arah perempuan banyak yes. daripada laki-laki. Uh. So dia tak bolehlah kejar aku pakai songkok, kejar aku pakai telekong. So itu akan menambahkan lagi fitnah so, dan mungkin kalau, akan kalau banyak. Kungsal tu sendiri belum, di, nak, belum dipastikan dia cenderung ke arah mana. Sebab so, nak cenderung ke arah mana, kena melibatkan pakar-pakar. Yeah, bertahun, tu, mak bertahun makan tahu. tahun. Huh. Nah, nak check kromosom DNA apa semua tu kan. So kalau dia memang, hati dia memang cenderung pada lelaki hmm. Dan dia pakai, uh, tak ada pakai telekong hmm. So dia adalah lelaki? Lelaki lah Dia adalah khunzawal untuk lelaki Tapi Sekiranya, tiba-tiba katakanlah dia hmm. buat lah Tiba-tiba mak dia kata macam Aku nak juga kau pergi periksa, Mat hmm. Kan, hmm. Aku, walaupun kau hmm. yakin Walaupun kau dah macam Cawal janggut <laughs> sini Nak juga pergi, pergi cek hmm. uh, Okey lah, pergi hmm. Pergi, tapi bila pergi-pergi dia yakin dia terlaki. Tiba-tiba, tup-tup, hasil pada apa tu medical report tu dia lebih kepada perempuan. Hmm. Kalau dia kepada perempuan kena tengok daripada sudut kecenderungan dia bukan kecenderungan daripada sudut yang mana fungsi. Laki-laki hmm. ke -laki perempuan fungsi. Kalau dua-dua fungsi tengok head keluar ke tak keluar. So kalau head keluar dia adalah perempuan. So dia tak boleh so, mana kalau, laki -laki uh, kalau kalau misalnya dia kalau keluar head hmm. keluar dia, dia, perempuan tapi naluri naluri kepada naluri lelaki. Hmm itu consider apa tu ustaz oh itu itu dah itu, itu dah, masalah saya ketuhada muskil betul itu saya kata itu ada kan? ah, ha. macam itu <laughs> macam itulah kira musikil macam I, tertinggi betul tu yes. yes. uh, sebab kenapa benda tu wujud yeah. dia wujud ni <laughs> saya cakap ni bukan saya gelak-gelak tapi betul. wujud sebab pernah, pernah berjumpa dengan kes itu dah pernah betul macam dia dibesarkan sebagai seorang um, perempuan hmm. mak dia dan dia agama yeah. masuk UI, UI UI ke saya tak tahulah apa benda hmm. Dan dia jadi uh, perempuan yang bertudung, yang macam uh, perempuan yang solehah. Mm -hmm. Tapi naluri dia ni, dia rasa macam kenapa ya? Eh? Something wrong, something wrong. And then dia, mak dia cakap, pergi check. Mm. Pergi check. Dia rasa macam dia cakap dengan mak dia, saya yakin sebenarnya saya lelaki, mak. Yeah. Lepas tu tengok muka cik mak kata, alamak, ah, mak rasa muka kau macam aku lelaki. <laughs> Pakai tudung tu buruk lah maknanya. <laughs> kan? Lepas tu, then dia, dia check tapi dia yakin dia lelaki. Mm. And then, nak jadikan cerita, dia decide dia jadi lelaki... Sebab tu umpama dia pergi pegawai pun kata ah awak nampak kesedung nampak macam lelaki hmm. muka gaya suara garau apa semua Tapi ni. Tapi keluar. Ke macam mana? Ah dia tak dia tak sebut pasal tu lagi. Okay. Kan? Lepas tu um, dia jadi lelaki hmm. dan dia jadi ustaz. Ha. Hmm. Dia jadi ustaz. Tapi masalahnya bila keluar report awak sebenarnya ustazah. Pula. Tapi dia <laughs> dia dah dengan apa. Hmm. Dan itu wujud ustaz. Ya, yeah, uh, maknanya saya, saya kalau pendapat saya itu hmm. maksudnya um, Kena betapa isu sangat complicated hmm. dia bukan berdasarkan ya anggota tu badan tu, kadang ni melibatkan psikiatri, psikologi uh. so mungkin okay, uh, dia diker daripada kecil. kecil benda tu bermain peranan uh, sampai dia macam, besar contoh macam dia tengok muka dia macam lelaki lelaki dia kata aku ni lelaki aku lelaki sampai hmm. dia, dia terpedaya dan orang lain pun pedah yakin kau kalau keluar report tu mesti kau lelaki jugaklah hmm. maknanya okeylah sebelum dia buat aku tu tiba doktor tu kata eh tak awak sebenarnya perempuan gitu hmm. cuma awak ada masalah psik psikologi hmm. Ha, tu saya kata bila kata kalau kata semua fungsi dia sampai satu tahap kena tengok pada umur dewasa dia Hit uh, kata kalau keluar pun sebenarnya dalam keadaan dia perlu tengok kecenderungan dia ke arah mana. Sampai hujung sekali dia kena buat keputusan sendiri yang mana dia kalau kata dia cek daripada sudut uh, doktor bagi hormon dia semua dalam adalah perempuan, dia adalah perempuan lah. Mm -hmm. So dia tak boleh kata, tapi saya muka saya lelaki-lelaki Ustaz. Ataupun, uh, kata, kata nalusi lelaki Ustaz. Uh. saya lebih suka dengan perempuan daripada dengan lelaki. Uh. so macam tu Ustaz. Tak, dia, dia perlu diubah mengikut endorsement ahli dia. Betul. Siapa ahli dia? So kita tak boleh kata, tapi saya rasa saya perempuan, tapi dia laki-laki. Saya, saya rasa saya laki-laki, saya perempuan. Siapa yang endorsekan dia macam tu? So dia mesti ada orang yang meng mengesahkan bahawa, pengesahan mengatakan bahawa walaupun dia adalah ada khunsa, dia punya hormon adalah sama macam perempuan, head pun keluar, buah hmm. dada pun ada, bagaimana semua. So dia adalah wanita. So dia tak boleh kata, tapi saya macam keras sikit, Ustaz. Kita ada je wanita yang keras, kita ada je laki-laki yang lembut, betul tak? Tapi daripada sudut itu, dia perlu ikut daripada dalaman yang Allah buat. Dia kita tak boleh kata Allah tu tersilap lah buat. Kita, kita, Bidah. tak boleh kata ha. gitu. Sebab kalau kita kata Allah tersilap, kita telah merendahkan Saya Allah. Saya rasa bukan Allah silap. Hmm. Dia yang tersilap mentafsir. Mentafsirkan. mentafsirkan. Lah Sebab apa? Masa lah daripada kecil, pemikiran tu dah dirasa macam different sebab mungkin dia tengok banyak kau dekat Chermey kan. Betul. Dia kata aku <laughs> ni sepatutnya lelaki. <laughs> Lepas tu aku pula ada dua benda, benda tu ada macam gitu dua. <laughs> so aku, aku rasa aku lelaki tiba-tiba <laughs> ha, tapi mak dia kata besar kata kau perempuan sampai <laughs> gigi <laughs> tiba-tiba aku kata jadi macam so benda-benda sangat complicated. Betul. Saya rasa yeah. macam saya jadi <laughs> macam jadi <laughs> kesian macam simpati lah. Sebab tu uh, uh, untuk penonton dekat luar sana juga untuk faham balik konteks untuk pengesahan KUNSA. Yes, Ameija adalah KUNSA. Contohnya oh, perlu <laughs> kita perlu <laughs> untuk C mendapatkan di <laughs> pemisahan dia bukan cita, boleh terus-terus yeah. kita perlu untuk mendapatkan empat pakar yeah. kan. Yeah. Yeah. Itu, itu, itu itu yang itu yang ditekan dalam cerita saya ni. Ah. Yang saya tekan apa kejadian sekalipun pergi jumpa JAKIM dulu. Ya. Yeah. JAKIM akan assist kita pergi jumpa pakar-pakar yang bertauliah bukan pakar-pakar yang kau pergi kat klinik uh, Gangnam kat Korea hmm. ke apa, Bukan <laughs> netizen eh bukan. Ha, eh? Bukan netizen. <laughs> pergi kat pakar yang diiktiraf oleh <laughs> Ketua ya. Pihak Jakim yang jual pakar ni ada pakar endokrin, pakai pakar dia ni pakar kromosom pakai apa dan sakit kan? pun ada ujian darah nak nak tentukan ke arah mana hormon kita ha, lepas mana. tu report tu tak seperti macam lelaki tu perempuan kadang, kadang ada pertimbangan-pertimbangan balik semula kepada jakim jakim akan pertimbangkan apa yang perlu kalau ke lelaki lakilah Hmm. kalau perempuan pula kadang-kadang kena maintain sebagai khunsaf pun ada maknanya yeah. kena terima lizat. tapi sebenarnya kita puas hati yeah. betul, dapat macam hawa ada percek kan Allah belum dapat result uh, lagi saya lelaki ya. <laughs> alhamdulillah saya boleh wali kan adik saya <laughs> uh, itu asabah, yang asabah, it, itu asabah. yang saya yang saya nak uh, beritahu pada uh, semua golongan hmm, yeah, termasuk betul. transgender yeah. jangan rasa kita ni macam gitu tu kita buat khusuf kita ni khunsaf tidak <laughs> tidak, <laughs> tidak. Betul. tidak itu yeah. itu itu, itu, mak, itu setan yang bicara tu okey ustaz alangkah kita dah sampai nak ke hujung ni saya ada satu soalan kontroversi sikitlah hmm. kan. Ah pada tadi kita perbincangan isu dia dah hangat. So soalan dia agak kontroversi lah. Saya memetik uh, tadi tertarik dengan kata-kata uh, Ustaz dan juga Abang Hijat kata a uh, pasal apa ni kesilap bukan kesilapan. Uh, saya cuba menolak sekadar pertanyaan hmm. eh adakah Allah itu menciptakan kunsa ni hmm. adalah sebagai sebuah kesilapan. Hmm. Okey itu soalan kontroversi eh. Uh, tapi saya memetik uh, surah Atin ayat 4 laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tidak akan menjadikan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian jadi dia telah menciptakan kejadian lelaki dan perempuan sempurnanya hmm. setiap orang ada kelebihan masing-masing tapi kenapa kunsa? adakah berlaku kesilapan ah uh, itu soalan kontroversinya so, hmm. macam mana ustaz okey selalu kita nampak yang ni je yang ada masalah tapi yang lain-lain kita saya rasa mesti kita ada kawan-kawan kita yang jari lebih Hmm. Kita ada kawan-kawan yang mungkin Telinga dia daging lebih so, kemah, si kemah siam Kemah siam yang ini, yang ini adalah bukan Yang ini kita tak timbulkan isu Pasal kita anggap macam Oh biasa kot Tapi jadi isu adalah khunsa tadi tu Adakah kita nak katakan bahawa Allah tersilap buat hmm. Sepatutnya lelaki-lelaki ter Terbuat dua-dua pula So ini satu soalan yang Yang uh, besar tadi Dari sudut kita Tidaklah nak menyalahkan Allah Salah Sebab Allah ciptakan manusia itu Memang sempurna tadi dah Tadi dalam surah Atin Allah sebutkan Tapi Kalaulah Allah sebutkan itu Untuk membuat satu ujian buat kita maknanya Allah buatkan sesuatu orang itu menjadi khunsa adalah untuk menguji kita liya baluakum ayyukum ahsanu amala bukan dia saja orang yang ada di keliling dia hmm. so maksud dua-dua yang melihat dan merasa benda tu sebenarnya Allah nak bagi ujian ujian tu bukan sebab nak merendahkan dia mungkin dengan sebab jalan itulah dia boleh masuk dalam syurga kita tak tahu saya setuju. kan saya pun fikiran yang sama hmm. saya rasa uh, dia bukan soal kesilapan Allah tidak hmm. mana mungkin Allah berlaku silap betul, yeah. betul. Ini, bagi saya, saya pandang sudut macam inilah kebesaran Allah kun fayakun. Dia boleh jadikan apa sahaja yang dia hmm. nak. Lepas tu cuma dia nak mengawal aa, macam contoh macam ada 8 tri, trilion, eh bilion manusia dan aa, aa, manusia dan dunia ni ada 88 bilion jenis. Hmm. Tapi Allah itiraf lelaki dengan perempuan supaya kita uh, hidup kita munasabah. Teratur. Teratur. Hmm, teratur. Kalau Allah izinkan semua orang pegang hak yang yang telah dalam-dalam kali barat sekini macam hak si manusia, hmm. dunia akan jadi hurara. Tapi bukan makna Allah saja sebab apa? Allah berhak. Dia nak berjadikan apa saja tapi Uh, beruntunglah mereka yang straight ni. Alhamdulillah. Yang mereka yang non straight ataupun yang khunsa ke atau apa saja ni, ini adalah ujian, ujian untuk lagi mana macam mereka ada, ada ada platform atau shortcut nak ke syurga kalau hmm. mereka berjaya melepasi benda ni. itu maksud saya saya, saya, saya saya tak saya tak saya, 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 tak nampak sebagai satu ujian, satu kesilapan. Zain. Allah takkan buat silap. Betul. Ini sebenarnya ini membuktikan yang betapa hebatnya Allah yang aku boleh jadikan apa saja aku nak. Betul. Dan aku kasih engkau halal, <laughs> engkau halal, hmm. yang kau minta maaf tak halal. Tapi balasan dia ialah kau akan dapat macam ini. Macam Betul. saya tadi, hmm. Ini ujian untuk kau dan ujian untuk orang sekeliling kau termasuklah kita semua dalam berdepan dengan isu LGBT, yeah. isu hunsa. This is how we react. Hmm. Bukan kita menerakakan orang. <laughs> Betul? kita Betul. cuba memahami. Memahami hmm. dan cuba macam mana nak tackle balik orang ni ke jalan yang benar. Kalau mereka ada kesusahan begini, relax. Terima saja ya, tugas ya. ni dengan redor dan kita kita boleh dapat it's okay being different yeah. tapi kita macam tapi kena ingat apa-apa pun haram-haram halal-halal haram tetap halal, halal, haram, haram betul itu saja saya tak rasa macam satu macam sebab macam saya katalah bila bila tahu yang melihat ada macam yang orang dah melesap tinggalkan agama hmm. especially golongan macam gini dia rasa bersatu yang menyedihkan betul. sebab mereka tak faham betul. dan kita pun kita pun tak memberi kefahaman yang kefahaman. betul yang hmm. kita tahu menghukum tak sampai tu maksud benda tu ilmu tu tak sampai benda masyarakat. Yeah, so true. yang tu ha. yang kita kena sentiasa harap Arab cerita Kunsan sebagai permulaan untuk kita Muka, membicarakan benda-benda tabu macam gini. Muka, so, bukan sekadar berhenti di Kunsan macam mungkin ada subjek subje tabu lain yang kita boleh mm -hmm. bincangkan tapi ending dia ialah ceritakan betapa besarnya betapa besarnya kebesaran Allah dalam cerita kejadian dia mm -hmm. dan macam mana kita nak handle benda ni dengan cara yang paling berhikmah. Ah makna berdiplomasi tanpa memburukkan Allah. Makna perbincangan ni bukan disembam sajalah eh. Bukan, ah, bukan. <laughs> disembam saja. <laughs> Itu permulaan ah, saja. Dan saya memang saya harap sangat penonton ah, dalam Melayu ni supaya Uh, jangan cepat buka, melenting. Bukan. Ya, ha. jangan cepat ha. jangan cepat, ha. cepat ha. defensif, ofensif. Fikir offensive. dulu lah kan. Maksudnya fikir dulu, yes. dulu. apa Man, benda uh, ni. tengok dulu. Hmm. Dan apa yang saya beri jaminan, saya buka, uh, kami Redison bukan buat suka-suka, kami refer kepada Jakim, yeah. kepada orang refer tanya ustaz macam mati yeah. macam tu sebab apa? Kami nak ceritakan betapa struggle hidup seorang Hunsa ni hmm. berdepan dengan stigma, hmm. berdepan dengan sekedapan maaf pak dia. Supaya jadi pedoman. kalaulah dia tak ada dengan Allah Salah satu keluarga kita ke anak kita ke kunsah, Jangan panik Ya yeah. betul Dan betul. jangan buat khususan awal, <laughs> operation. Terus-terus buat Buang-buang Mengajar kita Jangan sebab kau, kau ada duit Betul Kau nak jerujur anak kau, juru -juru, <laughs> kau tak boleh Kau bertenang dulu Kau bertenang, bertenang dulu tu, Jumpa pakar Serahkan pada pakar Aa, Pakar Pakar anak-anak Pakar okay. apa ke So, rangkuman hujungnya adalah Maksudnya drama kunsa ni sebenarnya wajarlah kita buat Mereka kan sebenarnya. wajar. Dan dia sebenarnya macam inilah. Siapa yang tengok ambil benda yang baik, kita cari benda yang baik, kita dapat benda yang baik, hmm, dapat yeah. benda yang baik. Cari benda yang buruk, kita akan dapat benda yang buruk. Hmm. So, ujung-ujungnya apa-apa kita serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. So macam uh, macam yeah. dan doa iftitah kita baca yeah. inna uh, solati wa nusuki wa mahya rabbil alamin. Sungguhnya solatku, ibadahku dan segala urusan hidup dan matiku adalah kerana Allah subhanahu wa ta'ala. So, kita serahkan segala kepada Allah. Mm. Okay, terima kasih Ustaz Izmi. Uh, uh, dan juga Abang Izzat. Okey Ustaz, nanti Ustaz ada program apa dekat Astro ni Ustaz? Eh, kita ada program uh, Ustaz Saya Confused di Astro Oasis jam 5.30 petang. Oh, Se banyak soalan kalau saya banyak soalan tu. <laughs> saya tak boleh shooting kalau saya tak boleh soalan. Dia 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 soalan. 5.30 petang sampai sepanjang, sepanjang uh, Ramadan. Ya. Insya-Allah sampai Ramadan habis insya-Allah. Kalau nak cerita pasal masalah konflik kat bulan Ramadan pun banyak. Banyak. <laughs> <laughs> ha, banyak. Kita buat lagi sembang ah. <laughs> <baru. laughs> Okey Abang Ijaz untuk okay. drama Khunsa pula. Bila tu Abang Ijaz? Okey drama Khunsa dah, be dah mula besar pada semalam 11 November uh, 11 Mac akan tayangkan di eh, sedang tayangkan di Esoria pada setiap pukul 9 malam. Ah, uh, Sen hingga Khamis okay. Uh, tapi oh, macam mana pun Abang nak pesan Terawih tu penting okay? Pada-pada uh, eh, pada korang <laughs> Dah manage Kau <korang> punya tayangan Siaran <laughs> Jangan salahkan Abang Cakap Abang Promot dama tengah terawih uh, <laughs> Terawih Sebab terawih benda sunat Lah jawab <laughs> juga Cik <laughs> Bab Terawih benda sunat <laughs> eh, Kadang Tapi boleh, takkan aku nak uh, Cakap betul. tak boleh Sebab terawih kita, kita, akan ada <laughs> Panjang kau <laughs> set kan eh, Terawih <laughs> masa ni panjang uh, Sampai ah, ah, subuh. Tapi kadang-kadang Kita faham lah orang nak berjemaah Nak berjemaah Sesuatu puasa tu Jemaah ada ah, kekuaga Pembole Lepas tengok drama Tetap nak semua tengok drama Tetap nak tengok, <laughs> drama Tetap nak tengok. tengok. <laughs> Okay Okay itu saja daripada Tim uh, Bambam Bam Studio Bawakan Sembang Untuk korang pada hari ini Alhamdulillah Kita bersama dengan Ustaz Izmi Dan juga Abang Ijat Sembang Pasal Kunsa Itu saja yang baik Itu datang dari Allah Dan yang buruk itu ada pada Kekilafan kami sendiri Moga kita berjumpa lagi Untuk Sembang Di episod yang akan datang Assalamualaikum Waalaikumsalam Bye. Bagulah berkah kunsa ni <laughs> I am gonna go